Hello viewers, welcome to the Gaming Panda channel. Atrama ada orang le padam kira dengan terne mama, mana channel lagi yang kena ini mana dah ni. Atrama kita langka ada kalut mu trend dekat sama ini make money online. Kadang demi make money online kaya, make money online kaya ni api langka ini dekana, api kita ini dekana, orang tu yang mana PC kai, yang mana tan laptop. Ninggi hama internet, tau bank account agak deval, boleh kerana, namun pada siri siri, gejala ini kerana, poti poti pada dia kalah, lupa guna kerana pulau, mereka 100% kerana pulau anda, gudak kai ai, samaru kai gudak kai, mereka kerana berhe, mama try kerana, namun mereka sahaja kerana, atau mungkin buat, mereka sahaja kerana. Namun hari ini kerja nanti, ini sahaja kerja anda bah, ini kata kata, mungkin ada langkah yang guna classes kerana make money online kan, YouTube channel dia, mungkin guna dewa lagi kerana channel ini, untuk amat tinggal kan, atau mungkin itu, mama, main mana kota, laksa kita ada nasi kalau dia, ikan kan ada kan. Mungkin jas dulu hari lagi naga mami ke patang katte kerana jas pahalau lagi naga, tapi gua kekak time malu dia, ni naga mana? Itu kau tu YouTube begi balik kerana dua thing, ekak kau tapi dia, itu gua abis ni mati kerana beri mana? Mungkin naga gua kau tu perasaan isu ekat ini naga. Jadi paling ni deh sama, api dah naga ando ni, api dia langka ni tang kerana puluhan sites pun ada. Api dah hamba site tegi, mana kerana be, walau dah no PayPal account tegak, langkah ini dah create kerana be, ikan mangga walau kerana di kira dengan nangi langkah video sela, itu, gudak kaya kini nanti sama, langkah ini dah kerana be, nah kerana bulan site gudat tino, siapa siapa valid, proof kerana bulan site tino, itu, hamba hitan ni, walau sama harudan no dengan tempat gudat dewa site. Kami tu sama hari site tu register nama awal tu tiada perasaan tu mak, kemudian mak mungkin beri kerana, kemudian mak kira mak ini approve kerana, bagi kita perasaan itu, jadi api kata kerana dia ni ada ini jelah, lu kau ini sak kerana itu mak, jadi, kemudian free methods bahagi jelah, ikannya, wala, ikat dollar ikat, ikat rupiah lah ikat, investment kerana itu. Kuhum ada main make money online kerana ni kira ni kan, walau tak, maki YouTube channel lagi, free kira lah dinaik. Dan sama hari kira ni boleh bang, main YouTube channel lagi kerana ni, sally balap orang tuin kira. Boru kira ni orangnya, maki main YouTube channel lagi kat, mama, apa adsense kira tak, join kira dinaik, netten he, boru kira ni orangnya, namun, mama walau tak kira dinaik, jana dewal, boru dewal ni main, atta maki bod. हमें गुड़ा स्टडी कर ला वहाँ का तो फ्री मेथड्स तमा क्या ने अभी केम को बिगिनर्स लड़ क्या ने आलू तेम मेरा डेटा जो इंडियन काटती है रे को हम उधर में तो ना पटांग करने के लिए ना में तो अधिन लग गया लेकिन ना दन मामा तेरे गुड़ा बिजी नामुत पढ़ पुरे हैं वेला का माम वीडियो अपलोड कर ला Ekeng ni kita, hamba daya mana affiliate marketing ko, hamba pay pay lekang kita validate account kita ada agan ni, faham itu kita api kita puluan nang ko hamba freelance petta affiliate marketing agi, hamba petta kuma mang kata agan ni balap urutino, mandar ni hamba daya kuma lekang kita dina mang hitano, enang, ader samugan no, api ilang video keng api lessons patang agan hitano, enang, good luck. Thank you.